Yang tengah bersih, kalau bersih buat bantahan, dia pun bantahan. Adakah PN akan turun untuk sertai bersih sekali? Bersih belum jemput kita fikir dia kalau nak turun ni, dia bukan boleh. Ah, kami nak turun, korang marilah tak? Macam tu, dia kena duduk, what's the issue? What kind of issues yang patutnya kita perjuangkan bersama? Ada benda-benda yang you should allow us agree to disagree untuk on certain things. Barulah boleh kita buat kerjasama. Dia tak boleh just on one issue, jemput je sekali, tak boleh lah macam tu. Because you must understand, we are all here politicians. Manakala bersih pula, dia tak ada parti, tak apalah. Yang kita ni ada parti, we have to really look at our ideology, policies and also constitution of that, our party. Jadi kena ikut aluran masing-masing. Macam mana langkah bersih untuk turun tu, apa komen Datuk? Ya, macam saya jawab tadi lah.